ada idana. Ini tak ada ya? Anis Farhana. Anis Farhana ada. Anis Farhana. Ini Farhana. Tak ada ini Farhana. Aishwa. Aishwa. Seorang, seorang tak ada. Aishwa. Fatin Nadia. Fatin Nadia. Semua tak ada ni. Ah, tak ada orang ke? Amir Firdaus? Amir? Liziana? Liziana? Liziana Tan, ada tak Liziana Tan? Ya, madam. Liziana tolong kita cuba meter ujak sebablah kat pusat aku. Liziana tolong explain B. Tolong explain dia guna dulu apa. Dia buat apa. Chain rule ke madam? Chain rule pula. Ingat yang benda present ni. B. Y equals to 3x ln x square plus 1 over 5x plus 2. Apa yang kawan-kawan buat? Apa yang dia cuba buat kat sini? Dia guna rule 8. Dia guna rule 8. Tu benda paling penting. Bila kita nak solve solve soalan differentiation, kamu kena keluarkan pertanyaan. Dia guna rule 8. Ha, dia guna rule 8 ni. Izana, guna rule apa? Izana. Kejap. Kejap kamu kata. Sepatutnya kamu dah boleh nampak ni. Guna rule apa ni? Fauzan? Fauzan? Ya, saya madam. Guna rule apa? Ya, benar. Question bukan. Question rule kan? Macam saya sebut kan? Saya tak ingat madam. Question kan? Akif, guna rule apa Akif? Kamu kena master nak. Bila nampak je soalan tu, kamu patut dah boleh identify. Guna product rule ke, question rule ke, chain rule ke, or any rule. Ding Shin? P, buat rule. Oh, tak rule. Asian, please explain to me and your friends. Nah, explain.
Jason, explain. Jason. Okey kah? Internet okey kah? U dia apa? V dia apa? Weeping? Weeping ada? Weeping? Kamu internet lah masalah ni. Chang'an. Yes, madam. Could you please explain to me and to your friends? Okay. Gabby. Let U equals to 3x and then B equals to log x squared plus 1 over 5x plus 2. Mm-hmm. And then 2u prime, so 3. Okay. So the power 1 minus 1, so 0. Okay, and then the V we separate first. Long x one minus long five x plus two. Okay. Then two V prime. So differentiate the fx, so get x over fx x square plus one. Mm-hmm. Minus differentiate fx 5 mm-hmm. over fx five x plus two. Okay. So U divide the X, U product rule. So, so 3X times so V prime 2X plus V times U prime long X squared plus 1 over 5X plus 2 times 3. Mm-hmm. So, times in the 3X. Mm-hmm. And times times in the 3. Okay. Good. Okay. Well done. Okay. Simple. Continue. JNC. Okay. Let u equals to x squared. V equals to 3x plus 5. Mm-hmm. And then u prime 2x. And then v prime 3. Okay. Then use quotient rule. So V U prime minus U V prime over V square. Okay, good. And then expand the equation. Mm-hmm. So get 6x squared plus 10x minus 3x squared over 3x plus 5 squared. Okay. And then 6 minus 3, 3x squared, then plus 10x over 3x plus 5 squared. And then take out the x, so left 3x plus 10 over 3x plus 5 squared. Okay, good. Well done. 6, 8. All right. Okay. All right, and then number 2. Tengok soalan nombor tu. Soalan nombor tu. Okay. Find. Okay, kalau kamu tengok ni. Find dy dx for this one by using implicit differentiation. Yalah, once this word implicit differentiation bermaksudnya y dia ada di merata-rata tempat. Nampak tak? Y ada di merata-rata tempat. Okay, nombor tu. Sharifah, boleh explain number 2 kat madam? Boleh. Okay. Saya baca je madam. Okay, baca dan tengok. Kamu keluarkan juga rule apa yang dia pakai. Okay, baca. Find dy over dx for
2x square y plus y square equals to 2e power of y. We're using implicit differentiation. Dua d dx x square y plus d dx y square equals to 2d dx e the power of y. Okay, Sharifah, minit tanya. Ni dia melalui proses differentiation lagi? Dia dah melalui ke belum? Belum. Belum. Good. Okay, belum. Dia cuma tunjuk acuan saja. Dia tak differentiate lagi. Okay, continue. So, x square y. Let u equals to x square. Bila differentiate kan dapat u prime equals to 2x. Let x, let v equals to y. V prime dy dx. Lepas tu? Lepas tu, kita guna product rule. Product rule, yes. Product rule. Product rule. Kita, darab x square dy dx plus 2xy plus 2y dy dx equals to 2e the power of y dy dx. Okay, good. Okay, kalau kamu perasan kan, ey ni ada y kan? Ey dy dx. Sebab kalau kita differentiate ex, kita akan dapat ex balik. Okay, differentiate ey, dapat ey balik tapi letak dy dx. Macam tu. Mesti ada dia punya pelengkap dengan dy dx. Okay, sambung. Lepas tu, next step apa? 2x square dy dx plus 4xy plus 2y dy dx equals to 2e the power of y dy dx. Lepas tu, 2x square dy dx plus 2y dy dx minus 2e the power of y dy dx equals to negative 4xy. Okay, apa proses yang dia buat kat sini, Syarifah? Dia buat apa ni? Apa yang dia cuba buat? Dia cuba buat apa tu? Dia gabungkan dy dx. Dia kumpulkan. Dia kumpulkan. Dia kumpulkan dy dx. Good. Okay. Continue. Lepas tu kita keluarkan dy dx tu. Dia jadi dy dx dan kurungan 2x plus 2y minus 2e the power of y equals to negative 4xy. Okay. So pindahkan yang dalam kurungan tu buat pergi 11 sebab kita nak tinggalkan dy dx sahaja. Yes. So dia akan jadi negative 4xy over 2x square plus 2y minus 2e the power of y. Lepas tu factorizekan yang negative 4xy tu. Dia jadi 2xy kan. Lepas tu kita potongkan dengan 2 yang kat bawah tu. Dia yang bawah. Denominator pun kita factorize lah. So 2 jadi 2 kat luar. So kita potong dia. So tinggal negative 2xy over x square plus y minus e the power of y. Good. Well done. Okay. Thank you. Okay, ada soalan tak? Kelas. Tak ada? Okay, now let's look at number 3. Okay, number 3. Find the slope of the curve y equals to 5x square minus 3 at the point x equals to 2 by using the first principle of differentiation. Ingat lagi tak first principle? First principle? Okay, first principle ingat Ira, ada lim tu kan? Okay. Mudah sajalah, guna lim tu, kamu akan dapat 10x. Kemudian since dia minta x equals to 2, so kamu substitute sahaja x equals to 2. Okay, macam ni je. Okay, tak ada masalah. Ada masalah tak? Number 3.
Tak ada. Okay. Number 4. If y equals to ax squared plus bx, show that x squared over 2, d squared y dx squared minus x dy dx plus y equals to 0. So sekarang ni, dia minta soalan show. Bila dia minta soalan show, bagi apa yang dia nak. Kat sini dia nak d squared y dx squared. Cari dulu d squared y dx squared. Maksudnya second derivative lah. Second derivative. And then this is first derivative. Carilah. So dy dx to ax plus b. Jadi second derivative akan dapat 2a saja, kan. Kemudian masukkan saja. Nampak? Ganti saja nak. Ni ganti mana dia. Okay. Equal to 0. Nah. Equal to 0. Kalau dia buat macam ni ya. Equal to 0. Equal to 0. Equal to 0. Equal to 0. Shun. Haa, buat macam tu. Okay. Okay, mudah saja. Nombor 5. Differentiate the following with respect to x. Give your answer in the simplest form. Okay, nampak saja. Denominator, numerator. Okay, nampak saja macam ni. Ilman, nak guna rule apa Ilman? Hai Ilman. Nombor 5 Ilman. Nak guna rule apa ni? Quotient. Quotient rule, good. Tolong explain. Ilman, explain. Y x plus 3 lepas tu y prime equals 1 lepas differentiate. Lepas tu v differentiate still dapat 3. V dia apa? V dia apa? V dia e to the power of 3x. Exponential. Okay. So dia guna apa yang ni? Yang ni dia guna apa ni? Rule apa? Dia guna exponent rule. Hai. Ni dia pecah kepada UV, U prime, V prime ni. Dia guna rule apa ni? Product rule. Product rule. Kan bukan quotient rule. Tadi kamu kata quotient rule. Tiba-tiba kat sini product rule tak? Ha? Quotient. Quotient kat bawah. Quotient kat bawah. Mana tu ni? Quotient ke produk? Quotient. Yang mana quotient? Yang mana guna produk? Yang F prime quotient. Yang Y prime tu product rule. Okay, okay, good. Yang F prime ni quotient rule. Lepas tu dia pecah numerator. Ni numerator ni kan? Betul tak numerator? Aiman, dekat numerator tu kita guna product rule. Okay? Betul. Okay. Lepas tu guna product rule kita akan dapat bla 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 akan dapat lah ni. Okay, lepas tu? Pasti. Medium ke bawah sikit. Jangan salin lagi. Explain dulu kat medium. Kita itu salin. Bagi tahu kat medium quotient rule tu macam mana? Quotient rule macam mana? Rule u prime tolak u v prime over v square. Okay, good. Okay. Lepas tu? Lepas tu kita sub value. Sub value lah, kan? So, jawapan dia apa? Jawapan last apa?
yang 3e 3x. X square plus 3x plus 1 over x plus 3 square. Kan? Boleh? Okay. Mungkin kamu akan confuse dekat sini. Ni y, ni y lagi. Tak kisahlah, ni kamu boleh buat alay lah. Bukan, bukan. Maksud madam, mungkin kamu confuse. Sini dia guna y. Kan? Sini pun dia guna y. Tapi y yang dia guna ni y yang berbeza lah. Nah, y yang berbeza. Tapi dia boleh, Syauza boleh bezakan. Ni y yang mana, ni y yang mana. Tapi kamu boleh rename benda lain. Nah, rename benda lain. Contoh lah. Okay, kita tahu guna quotient rule. So, u equals to x e 3x, v equals to x plus 3. Okay. So, untuk u ni kita tahu kita kena guna product rule kat dia pula. Kan? Kita kena guna product rule. Jadi, kamu introduce benda lain. Contoh. Contoh u, v. Kita introduce lah. Kita introduce a equals to x. A prime. 1. B equals to E 3X B prime. Okay, ataupun, ataupun, bukan, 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 U hat. U hat equals to X. V hat equals to E 3X. So, U hat prime equals to 1. V hat prime equals to 3E 3X. Nah, macam tu. Okay, so akan dapatlah yang ni. And then V pula, V prime equals to 1 saja. Tak ada masalah. Okay. Dia akan dapat yang tu pula lah. Akan dapat semua ni. So V prime equals 1 and then boleh buat quotient rule. Masukkan sahaja. Okay. So U prime akan dapat 3X E 3X plus E 3X. Okay. Lepas tu buat ni lah. Cross kan. V U prime minus U V prime. Macam tu. So akan dapat yang ni. Over V square. Nah, over V square. Okay. Settle. 5B. Okay, 5B tak ada masalah kot nak. Kamu boleh pecahkan. Okay, yang ni U, yang ni V. And then guna general power rule sahaja. U, V. Jawapan betul tak? Okay, betul. Alright. Okay. Proceed number 6. Okay. Number 6 kalau kamu tengok ah, ni implicit. Nampak tak? Y dia ada di merata-rata. Bukan kat hujung saja. Y di merata-rata. So, bila Y kat merata-rata, jadi kita kena buat implicit differentiation. Okay. Nampak? 3y square akan dapat 6y dy dx. Yang ni kita kena guna product rule. Okay. Guna product rule. Nampak ni yang kamu membuat? Guna product rule. Kejap. Ada, Amir rasa macam ada masalah je. First term okay. Second term. X, Y. 1 over 2. Okay. Sini kita akan dapat 1 over 2.
x, y. 1 over 2 minus 1. So, differentiate yang dalam guna product rule. Differentiate yang dalam guna product rule, kita akan dapat ni benda congak lah. Benda congak. V du dx plus u dv dx. Okay. So, 1 over 2 x, y negative 1 over 2 y plus x dy dx. Benda confuse ni, ada masalah ni. Nah. 6x. Okay. Minus 6x equals to 0. 6y dy dx minus. Okay. And then, okay, mari kita tengok lah. Y dy dx minus 1 over 2 y xy negative 1 over 2 minus 1 over 2 x dy dx minus 6x. 6x. Okay, and then kita kena kumpulkan dy dx letak sebelah, yang tak ada dy dx letak sebelah. So kita akan dapat macam ni lah. 6y minus 1 over 2 x dy dx equals to 6x plus 1 over 2 x 1 per 2 lah. Benda letak bawah x 1 per 2 y 1 per 2. Benda congak lah ni. Okay, kamu boleh simplify ni lagi lah. Y 1, so 1 tolak 1 per 2 tinggal 1 per 2. So y, set y kat atas. Okay, so akan dapat nampak tak cantik. Boleh tak tahu betul ke tak ya? Kok madam careless ke? Okey. So 6 kali 2 12. 12 x 1/2 tambah 1. Itulah. X 1/2 tambah 1 x 3/2. X. Sama dengan enam kali dua, 12. Dua potong, 1/2. Tak apa lah jawapan ni. Jawapan ni apa? Soalan number 6. Oh, dia minta ni kan. 8.11. Okay, madam buat sampai dia. Madam buat cari dy dx kan. Okay,
kalau soalan tak minta define dy dx, find dy dx, okay, tak ada masalah. Okay, soalan ni minta tak find dy dx? Evaluate, ha, soalan ni hanya minta evaluate sahaja. So, bila dia minta evaluate, kamu boleh kamu boleh substitute point yang dia nak satu-satu tu di mana-mana sahaja, tak kisah. Nah? Okay? Boleh dengar tak? Dapat tak? Dengar, madam. Okay, dengar lah. Okay. So, maksudnya dia minta kamu evaluate dy dx dekat point satu-satu. Jadi, kalau kamu nak substitute di sini pun tak ada masalah. Nah? Ha, nak substitute kat sini pun tak ada masalah. Tak perlu nak cari sampai dy dx kat bawah ni. Unless kalau soalan kata find dy dx, ha, baru kamu kena simplify your answer. Okay? Okay. Alright. Settle. 6. Tapi Medan rasa macam problem kat sini ni. Ni dia punya ni ada masalah. Betul tak kelas? Am I right? Betul tak? Betul dia 6. Number 6. Tutorial 6. Ha, betul lah. Okay. Betul lah kat sini ada problem ni. Ha, nah, pastikan kamu hati-hatilah. So, media pun tak tahu. Dia ada problem di sini. Problem di sini tiba-tiba jawapan 11/13. Betul tak? Jawapan 11/13. Mari dia. Mari dia. Sudah per 13 dapat jawapan sama. Nah. Kenapa ada problem kat situ ni. Okay. Can we proceed number 7? Class, boleh proceed? Boleh tak? Boleh, madam. Okay. Number 7. Find F prime for binary first principle. Ha, ni buat sendiri lah. Masalah. Given y equals to ax plus bx, ex with a and b are constants, determine the values of a and b. If dy dx equals to 0 and second derivative equals to 2, x equals to 0. Maksudnya dia bagi kamu nilai lah. Okay, dia bagi bila x sama kosong, dy dx dia jadi kosong. Bila x sama kosong, second derivative dia akan jadi 2. Nah? So, kamu boleh differentiate sendiri lah. Okay. So, when x equals to 0, b equals to 1. Okay. Ni dia guna when x equals to 0, d squared y, dx squared kah? Equals to 2. Mana? Dia guna ni. Equals to 2. Okay. Alright. Settle tutor 6. Tutor 7. Soalan nombor 1. First principle. Jangan tengok first principle. Itu first principle. Okay. Substitute sajalah. Nah, dia minta x equals to 2 kan. So, substitute saja x equals to 2. Dapat 7. Number 2, differentiate the following simplest form. Ha, mudah aja, okay. Explicit lah. Ni explicit. Explicit tak ada masalah pun. So, guna product. Ha? Product rule. Okay.
Okay. Okay, number 2. A to B. Nampak? Soalan minta differentiation guna quotient rule saja. So, U, V saja nak? Okay. Kemahiran. F, C, ln. Dia melibatkan ln. Rules of logarithm kan? Ada dua function sini. Fx, Gx. Nampak tak? Fx, Gx. Jadi, kita boleh buka dia lah. Mana kan dia pada darab? Jadi, ln 2x plus 3 cube plus ln e3x. Okay. Plus, plus, plus. Okay. And then, differentiate lah ln macam biasa. Nampak ln ni power of 1. Okay. Ln ni power of 1. Lepas tu, kita boleh guna konsep tu. Alright. C 3A implicit. Ni implicit. Y berada di merata-rata. Nampak Y merata-rata ni. Ni ada Y. Kan? Evaluate dy dx at y equal to 0. Nampak dia cari find dy dx. Bila dia kata find dy dx bermaksud kamu kena cari dalam simplest form. Ni lah simplest form. Nah, simplest form. Betul tak? 7 number 3. 4xy plus e4y over 3y square minus 2x square minus 4x e4y. Okay. Evaluate at y equal to 0. Dia bagi tahu saja at y equals to 0. So when y equals to 0, okay. Soalan differentiation. Ni antara soalan yang tricky jugalah. Dia minta kamu cari nilai dy dx. Okay. Tapi dia hanya bagi maklumat y equals to 0 sahaja. Kan? Okay, kat sini kawan kamu pun buatlah. Dia cari dy dx. Lepas tu when y equals to 0, dia pun masukkannya lah kan. Y equals to 0, dia substitute. Substitute, substitute. Kemudian, okay, bila substitute tu, dia dapat 1 over negative 2x square minus 4x. Alamak, ada x lah. Soalan hanya bagi maklumat berkaitan y sahaja. Y equals to 0. Dia tak cakap pula x ikut tu apa kan. Lepas tu nak cari dy dx tak dapat lah. Sebab x dia tak tahu. Okay, jadi macam mana nak cari x? Nak cari x, kamu substitute y equals to 0 dalam function asal tu. Ni function original. Okay. Ni kan. Substitute y equal to 0 dalam tu. So bila kamu substitute y equal to 0, kamu akan dapat respected x dia. Partner y equals to 0 ialah x equals to 2. Jadi point dia ialah 2, 0. Macam tu. Itulah 2, 0. Okay. Jadi kamu substitute sajalah x equals to 2. So dapat negative 1 over 16. Okay. 3b. Prove that. Okay. Prove that, that's all proof je. Nah? So ni explicit differentiation, tak masalah. Boleh lah. Okay. Number 4. Given y, find dy dx, okay. Sekejap. Sama juga, ini explicit lah, explicit. Product rule lah, product rule uv. Okay, dia buat benda ni sebab dia nak cari second derivative pula.
Good. Memang kena buat macam ni tau. Okay, so that kamu tahu apa yang kamu buat. And then shown. Empat. Jom. Okay, nombor lima. First principle. Tak ada masalah, first principle. Nombor enam. Find dy dx for by using imperative reference. Determine all the values of dy dx when y equals to 1. Nampak dia minta y equals to 1. Okay, bila dia bagi y equals to 1, okay, tapi dia suruh kamu cari nilai dy dx, kamu cari siap-siap apa, x siapa. Masukkan dalam ni. Masukkan dalam equation ni. Gantikan y equals to 1, y equals to 1, y equals to 1. So, kamu akan dapat respected x dia. Okay, macam ni dah. So, maksudnya ada dua point lah. Maksudnya akan ada 2, 1 dengan 1 over 3, 1. Macam tu. Okay, so masukkan saja. Alright. And last question. Simplest form. Ah, biasa je. A, 7A biasa. Nah, UV, UV je. Cuma dalam bentuk simplest form tu yang kamu mungkin kamu ada struggle lah. No? B pun sama. Pun sama. Ikut kamu lah nak guna chain rule pun boleh. Chain rule. Nak guna chain rule pun boleh. Nak buka rules of logarithm pun boleh. Tapi basically bila melibatkan ln, benda paling senang guna rules of logarithm. Asingkan. Yang mana kalau produk dia, kita jadi buka jadi tambah kan. Kalau quotient, kita buka jadi tolak. Nah? Ln paling senang, kita buka separate kan. Tak payah guna chain rule. Okay, tak payah guna chain rule. Itu paling senang. Okay, settle. Ada soalan? Kelas ada soalan tak? Tak ada, madam. Semua okay? So, kita dah habis, okay? Kita dah habis chapter 8. Yeay, dah habis chapter 8. Minggu depan kamu cuti kan? Deepavali. Betul tak cuti Deepavali? Minggu depan. Tak tahu lagi. Tak tahu lagi. Kamu memang cuti. Kan kamu tak tengok takwim, kalender. Tak tengok medium. Tonton belajar medium. Tak ada cara nak cuti je. Aduh, awak tak kamu ni. Terlalu fokus. Terlalu fokus sampai cuti pun ada kampung kisah cuti ni kan. Balik.